Oke, sekarang nih kami tengah menunggu. Oh, baju ski tu dia bagi kot. Kita tengah menunggu bas untuk menuju ke Vivaldi Park. Kita orang langkat dalam kesejukan sekarang ni, tengah tunggu bas. Dia kata, please stay at a warm place. Warm place acik dia. Okay, kita kat depan Lotte Hotel. Ni Lotte Hotel. Suasana pagi Korea. Kami sekarang dah sampai Vivaldi Park. Kami nak pergi Snowyland pagi ni. Tengah hari kami akan main ski. Sekarang kami nak naik Snowyland punya gondola. Kita akan memulakan tour Vivaldi kita dengan pergi Snowyland. Norah dengan geng-geng anak-anak Korea hari ni. Kelamu. Okay dah. Jigenan baram ganjirobge burowa. 아픔을 만지네 내게도 이런 행복이 또 한 번 찾아올 줄은 꿈에서도 바란 적 없었는데 내려가기에는 일단 올라와서 힘들 것 같아서 여기 내려가서 Snow tubing. Wah, ini tepi batang. Dia nak cuba tak? Apa yang ada kat sini, dia cuba dulu. Okay. Sebenarnya kami tengah menarik. Ada orang tu gayat nak main kat bawah. I is nak main kat atas.
ni tinggi sikit. Kita akan turun tinggi. No. Okay. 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 Leg up. Leg up. One. Okay. Can? Yeah. Up. Up. Okay. Try it here. Cuba raski je. Berat. Agak berat juga lah. Ramai. So putih. Injury semua boleh datang. So nak cakap penat. Okay, ini scalif dia. Dia tak naik scalif sebab scalif mahal. Dari pada atas pun kita turun. Oh.
다시는 돌아올 것 같지 않던 내 맘의 계절과